Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Ghazali Zawawi dan anda kembali untuk menonton Sarawak Disat edisi 5 petang. Penonton gabungan parti Sarawak GPS berpandangan manifesto berbeza yang bakal ditampilkan oleh 3 parti di bawah panji Pakatan Harapan menunjukkan mereka punya kepentingan yang berbeza. Menurut Setiausaha Agung GPS, Datuk Seri Alexander Natalinggi, adalah sebaliknya untuk GPS kerana menurut beliau hanya orang Sarawak saja yang memahami landscape politik Sarawak dan inilah tema yang dibawa GPS iaitu utamakan Sarawak. Lebih lanjut mengenai perkara ini, saya tidak keseorangan. Saya akan ditemani oleh penganalisis politik yang juga semalam telah menyertai kita, Cik Dik. Dan pastinya Cik Dik, sebelum kita ikuti lebih lanjut apa yang kita nak sampaikan sempena dengan Pilihan Raya Negeri Sarawak ke-12, kita ketahui dulu fokus utama yang perlu menjadi tumpuan pada jam ini. Haris, are you ready for News at 5? I was born ready, Gas. Over to you, Haris. Right, thank you, Gas. Hello there, you're now with me, Haris Zainuddin, and you're watching TVS News at 5. Let's begin with our top stories for today. Now, for the first time in history, Barisan Nasional, also known as BN, will not be contesting in the Sarawak state election. However, it will provide continuous support to the Gabungan Parti Sarawak, GPS. He is confident that GPS can maintain its excellent result in the election this time and hopes that the people of Sarawak can continue to trust and give the mandate to GPS. Meanwhile, Gabungan Parti Sarawak GPS does not need outside help in the 12th Sarawak state election because the coalition's leaders are more than capable of securing the mandate of Sarawakians. Thus, BN will not be utilizing its machinery for the election. Barisan Nasional BN Deputy Chairman Datuk Seri Muhammad Hassan said if there is a need for some BN leaders to help out, they will always be there. However, at the moment, BN feels that the leadership of GPS is good enough to manage the state election and gain the trust of the people of Sarawak themselves. Muhammad also stressed that the use of the BN flag and logo are not allowed during the campaign period, whereby BN would lodge a report with the Election Commission EC if any political party or individual used the party's symbol in campaigning during the election. GPS component parties previously contested under the BN banner, but they left the federal coalition after the 14th general election GE14 held in May 2018. Right, moving on. Batu Kawah incumbent Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian has expressed his confusion when two traditional seats for the Sarawak United People's Party (SUPP) were not assigned to them to contest in the upcoming state election. Because of the last-minute decision, it brought back memories of a conversation he had with the late Pahin Sri Adnan Satem. And it brings me back to really what Adnan has told me when I congratulated him when he was announced as the Chief Minister of Sarawak. He said, "Don't congratulate me until I sign the instrument." Because until 24 hours beforehand, it was that understanding, and then last minute when announced, is different. Even though I am very professional and nice, I mean, in politics, very sad. There are sometimes people hit below the belts. Sim, however, acknowledged that the decision was not made solely by a person, but rather a decision made by Gabungan Parti Sarawak as a united party. Earlier this morning, it was announced that Mambong incumbent Datuk Jarib Susil, who was a member of SUPP, is now representing Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB, while another former SUPP candidate, Tiong King Sing, is now contesting under the Progressive Democratic Party (PDP). But we need to move on, because I urge everyone to move on. Let's consolidate. Let's come together. Let's focus. Let us focus on the 18 seats for the SUPP and also the rest of the seat for the 82 seats for GPS. The decision has been made as a GPS team, and we must all out to support all the GPS candidates. And GPS will form the next government.
I urge the Chinese voters all out to support GPS, in particular SCPP. As CN Avanjo has said during our Batu Kawah, that GPS government is for all races, and if we want to be a Chinese in the GPS government, to support Dr. Singh and the team. Sim also urged supporters in his constituency to give him the mandate so that he can continue to develop Batu Kawah and in other sectors such as the Sarawak Heart Centre and the upcoming Cancer Centre. He reminded that in politics there are bound to be disappointments, as he had contested 3 times to be at his current position and called upon unnominated candidates to continue their works on the ground. Sim, who is also the Minister of Local Government and Housing, said SUPP will be presenting their party's manifesto after GPS to avoid last-minute contradictions. Now, the current rapid development in Sarawak truly reflects the close relationship between the state and the federal government. Chief Minister Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg said the close rapport and unity has brought about the development as desired by the multi-ethnic society and the state, in line with the Keluarga Malaysia concept. The 450 million ringgit airport was officiated by the Prime Minister Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob in a ceremony that was also attended by the Transport Minister Datuk Sri Dr. Wee Ka Siong. Abang Johari also thanked Ismail Sabri for bringing a lot of infrastructure development to Sarawak when he was formerly the Minister of Rural and Regional Development. In addition, Abang Johari also expressed his appreciation to the Transport Ministry for agreeing to build the new Muka airport, which is able to further boost the socio-economic development of the people in Muka and the surrounding areas. He said the state government had drawn up a master plan on the socio-economic development of the people in the Muka area based on the education, tourism and food sectors, which was supported by Muka's strategic position under the Regional Corridor Development Authority, RECODA. The new Muka airport, costing 450 million ringgit, was opened on June 17, 2021 to replace the small Muka short takeoff and landing airport, Stolport. The airport construction project at the new site, some 7 kilometers from Muka Town Centre, which began on August 11, 2017, is able to cater to 265,000 passengers per annum. The technical industry remains relevant and continues to expand in line with the 4th Industrial Revolution. To further empower the industry, a total of 6.6 billion ringgit has been allocated by the federal government in the Malaysia's 2022 budget to train more students in the technical vocational education and training TVET. Bidang ini sering dipersalaherti sebagai pilihan kedua dan hanya layak untuk individu yang kurang cemerlang dari segi pencapaian akademik. Sebenarnya, stigma itu sudah lapuk kerana graduan program pendidikan dan latihan teknikal dan TVET sebenarnya kian mendapat perhatian oleh majikan. Malaysia now has more companies that are equipped with sophisticated technology in which requires a technically proficient person to operate. Therefore, Ismail Sabri said professions related to the science, technology, engineering and mathematics, STEM and TVET offers a bright career for aspiring individuals, especially youths. Nicholas Kudi Jantai Maseng, nephew of former Parti Rakyat Sarawak PRS President, the late Tan Sri Dr. James Jemut Masing, has vowed to continue his late uncle's legacy by continuing the development agenda in Baleh if he is given the mandate in the upcoming election. Nicholas Kudi is amongst the 24 new faces unveiled by GPS yesterday and will be contesting in Baleh, a seat held by his late uncle for 38 years. Nicholas Kudi, aged 36, said if given the mandate, he would continue the infrastructure development in the interior of Baleh to uplift the local standard of living. He also added that improving the economy of the rural area would be the main priority to build a better future for the people of Baleh.
Nicholas expressed confidence in GPS's ability to retain the seat since the coalition has a strong and stable party machinery capable of presenting voters with the finest candidates, adding that GPS, being a stable political party, is the perfect choice to lead the state and bring aspiration to the youth of Sarawak. James Masing, who was the Deputy Chief Minister, passed on October 31st, 2021 after serving Baleh for 38 years. Right, moving on. The Air and Land Vaccinated Travel Lane, or VTL, between Singapore and Malaysia goes on, despite the countries recording its first case of positive COVID-19 Omicron variant. However, all travellers who arrived in Malaysia via Air and Land VTL are required to conduct COVID-19 self-tests on the 3rd and 7th day after their arrival. Minister of Health MOH Khairi Jamaluddin said he had contacted his Singaporean counterpart, Ong Yi Kung, following the detection of the Omicron variant case. VTL Singapura diteruskan buat masa ini dengan penambahan ujian kendiri pada hari ketiga dan hari ketujuh bagi mereka yang menggunakan VTL yang datang daripada Singapura. Under the VTL, fully vaccinated travellers can travel between Singapore and Malaysia but are subject to COVID-19 tests in lieu of serving quarantine or a stay-home notice. Now on to some global updates. A mob of factory employees in eastern Pakistan tortured and burned a Sri Lankan manager on Friday, December 3rd in a horrific attack that Prime Minister Imran Khan said brought shame onto the country. A police official in the eastern town of Sialkot, who spoke on condition of anonymity because of the sensitivity of the case, said investigators believe the attackers had accused the manager of blasphemy for tearing down a poster with Islamic holy verses. इस वक्त तक तकरीबन 50 के करीब लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। सीसीटीवी जो फुटेज है वो निकलवाई जा रही है ताकि उसकी मदद से उन लोगों की शिनाख्त। Khan condemned the killing and said he was personally overseeing the investigations and said those guilty would be punished. बर्बरियत है इसका इस्लाम से या मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा से कोई ताल्लुक नहीं है और मुल्क भर के उलमा व मशाइख इसकी मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान उलमा कौंसिल इसकी भरपूर मजम्मत कर रही है। तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा व मशाइख ने इसकी मजम्मत की है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहतरम जनाब इमरान खान साहब ने वज़ीर आला पंजाब को हिदायत दी हैं और कि जो भी मुजरिमीन हैं उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और इंशाअल्लाह वो अपने इंजाम को पहुंचेंगे। इस हवाले से पंजाब पुलिस के जो है वो कार्रवाई कर रही है और ज़राए इबलाग के ज़रिए वो भी जो है इंशाअल्लाह कौम के इल्म में आएगी। मैं इस मौके पर श्रीलंका की हुकूमत, श्रीलंका की अवाम और बिलखुसूस उस मैनेजर के जो अहले खाना है उनके साथ ताज़ियत का इजहार कर। Wrapping up the 5 p.m. news, an aquarium in Budapest, Hungary has set out to spread Christmas cheer for their 4 sharks, various fishes and customers by dressing their divers as Santas. The festive divers in Tropicarium descended into the aquarium tank in a shark-proof cage to feed the sharks. Ez egy különleges dolog, ugye a látogatóknak is egy nagyon élvezetes látvány, ugyanis mikulások vannak a víz alatt, ami nem szokványos, illetve az állatoknak is érdekes, meg kell szokniuk azt, hogy teljesen más ruhába vagyunk, nem búvárruhába. The divers also installed a small Christmas tree at the bottom of the 1.4 million liter aquarium and decorated it with shells. There is said the tradition started a few years ago, though they usually knock over the tree quickly and then divers have to keep adjusting it. Fát is érdeklődve körül szokták úszni. Néha-néha éjszaka felborogatják, feldöntik, hogy neki mennek, akkor leszoktunk menni, és akkor visszarakjuk a helyére. Illetve ugye díszek vannak rajta, és ezeket a díszeket néha a halak leszokták csípkedni, és azokat is vissza kell helyezni. On top of that, the 4 sharks and fish also receive extra food for the holiday season. The Christmas tree stays in the aquarium until the end of the season, keeping both fish and divers busy. And that wraps up the 5 p.m. English news for today. Be sure to tune in into the Nightline tonight at 11:30 p.m. with Muhammad Yusuf. Once again, I'm Hari Zainuddin. It's been a pleasure. Back to you guys.
Baik, terima kasih Haris Zainuddin untuk News at 5. Penonton, selepas ini kita bawakan kepada anda analisa dan pandangan penganalisis politik Encik Dik mengenai bagaimana pembahagian kerusi GPS untuk PRN ke-12 Sarawak jika kita bandingkan dengan PRN ke-11. Semuanya hanya dalam Sarawak Decides, jangan ke mana-mana. Hai, saya Nak Zainal. Menjadi seorang ibu sangat memerlukan kesabaran dan tenaga. Semua perlu disediakan untuk anak-anak agar hari mereka sempurna. Tak perlu lagi risau tentang kualiti. Semestinya barangan Malaysia lebih selamat, lebih terjamin. Saya tetap dengan barangan Malaysia. Setiap pilihan dilakukan dengan penuh teliti. Setiap tindakan membantu pembinaan ekonomi. Menggalas tanggungjawab bersama kita memajukan industri tempatan dan membawa sinar kepada mereka yang memerlukan. Barang baik, barang kita. Melalui beberapa pendekatan. Saksikan sesi temu bual khas bersama Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Haji Openg dengan pengecara SHEERA Abang Mansor yang akan mengupas isu-isu yang diutarakan oleh pihak media. Jangan lupa wawancara khas Sabtu 4 Disember 8.45 malam. Istimewa di TVS saluran 122 Astro dan MyTV. Itu dia penamaan calon hari Isnin ini, 6 Disember 2021 dan tanggal 18 Disember hari Sabtu adalah hari pengundian. Baik, kalau kita lihat pembahagian kerusi DUN oleh GPS untuk PRN ke-12 Sarawak pada tahun 2016, PRN ke-11 di DUN Dudong diwakili oleh Datuk Tiong Tai King dan untuk PRN ke-12 Sarawak kali ini di DUN Dudong diwakili oleh Datuk Sri diwakili oleh diwakili oleh Datuk Sri Tiong King Sing. Jadi melihat kepada pembahagian kerusi pada PRN ke-12 kali ini, Encik Dik, komen Encik Dik mengenai strategi yang dipasang oleh GPS. Okey, terima kasih atas soalan. Memang kita tengok bila kita melihat kepada pembahagian kerusi pada PRN 12 kali ini ada sedikit perbezaan dengan PRN 11 di mana PBB bertanding untuk 47 kerusi, 18 kerusi untuk SUPP pada PRN 11 ini. Dan sebelum ini SUPP ada 20 kerusi PRN 11 manakala PBB ada 45 kerusi. Maksud dia tolak SUPP, tolak 2 masuk kepada peningkatan kepada kerusi PBB. And dikekalkan untuk 11 kerusi untuk PRS dan 6 kerusi untuk PDP. So ini kerana bila kita melihat N19 Mambong, Wakil Jerib Susil merupakan bertanding atas tiket pada PRN 11 dulu Barisan Nasional UPP pada masa itu. Dan selepas UPP dibubarkan, terbentuknya PSB, Dr. Jerib Susil ni keluar dan masuk bersama dengan PBB. Sekarang PBB bertanding dekat kerusi N19 Mambong. Dan satu lagi kerusi Dudong. Okay. Ya, seperti yang saudara Gas cakap tadi, saya tengok Dudong ini
kini ditandingi oleh PDP, Presiden PDP, Datuk Seri Tiong King Sing. Dan satu lagi kerusi sebelum ini SUPP yang bertanding pada 2011. Pada PRN 11, minta maaf. Dan satu lagi kerusi adalah kerusi N47 Pakan. Pakan ini kerusi PDP. Tetapi Datuk Seri William Mawan telah keluar dan kini menjadi ahli PBB. So sekarang kerusi ini bertanding, Datuk Seri William Mawan bertanding atas tiket PBB. Tapi ini semua adalah dalam gabungan Parti Sarawak itu sendiri. Jadi itu adalah gambaran yang diberikan oleh Encik Dik mengenai perbandingan antara PRN ke-11 dan PRN ke-12 Sarawak. Tapi kita akan bicara lebih lanjut mengenai perkara tersebut selepas ini sebab kita juga nak bawakan kepada anda laporan ringkas dan persembahan data menarik mengenai DUN KEMENA. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Sarawak Decides bersama saya SHEERA Abang Mansor. Kepada yang baru mengikuti rancangan ini, Sarawak Decides membawakan kepada anda 82 kawasan Dewan Undangan Negeri DUN yang bakal bertanding dalam pilihan raya negeri akan datang. Satu DUN, satu episod. Dan untuk episod kali ini, kita akan memperkenalkan kepada anda sebuah DUN yang bernaung di bawah Parlimen P217 Bintulu iaitu DUN N69 KEMENA. Episod kali ini, saya akan cerita sedikit tentang info-info menarik mengenai kawasan DUN N69 KEMENA. Di kawasan ini, pertanian merupakan kegiatan ekonomi utama penduduk, terutamanya di kawasan SEBAUH. Contohnya, perladangan kelapa sawit. Dengan penanaman ladang kelapa sawit, ia boleh memajukan pembangunan pesat industri kelapa sawit pada masa sekarang. Bukan itu saja, mereka juga menjadikan rotan dan lada sebagai produk pertanian utama mereka. Kira-kira 70% penduduk SEBAUH terlibat dalam aktiviti pertanian dan 25% dalam industri perkayuan. Selain itu, deposit arang batu juga telah ditemui di kawasan ini. Penduduk di DUN KEMENA juga gemar melakukan aktiviti memancing udang galah dan ikan tapah di Sungai KEMENA, Sungai Niah dan Sungai Suai. Jadi ini adalah udang galah yang terdapat di sungai-sungai daerah KEMENA. Kepada penggemar udang galah yang besar ini, anda boleh dapatkan di kawasan SEBAUH ataupun pergi memancing udang galah di kawasan sungai-sungai yang saya dah katakan tadi. Dan bercakap tentang udang galah, di bawah DUN KEMENA, siapa tidak tahu Big Prawn Noodle and Laksa SEBAUH yang terletak di Kampung Hilir SEBAUH. Kedai ini merupakan satu-satunya kedai di SEBAUH yang menjual laksa udang galah dan mi udang galah sebagai menu utama mereka. Kebanyakan menu mereka disertakan dengan udang galah yang segar kerana ia mudah didapati dari Sungai KEMENA. Selain daripada laksa udang galah dan mi udang galah, kedai ini juga ada menjual homemade ABC gula apung, kek lapis dan banyak lagi. Jadi kalau anda pergi berkunjung di KEMENA, bolehlah singgah sekejap untuk menjamu selera di kedai ini. Seterusnya, di Pekan SEBAUH juga mempunyai kuil Na Tuk Kong yang terapung. Apa yang menarik tentang kuil ini, ia terletak di tengah-tengah Sungai KEMENA dan tampak seolah-olah kuil itu timbul di sungai tersebut. Tapi sebenarnya, ia terletak di sebuah pulau yang berbentuk kapal. Jadi kalau anda melihat dari seberang sungai, kuil ini kelihatan majestik dengan cat hijau dan merah terang dan ukiran naga di bumbungnya berlatarkan hutan yang hijau. Dan kalau kita masuk ke dalam kuil ini, bahagian dalamannya agak sederhana, tetapi jangan tertipu dengan dalamannya yang agak sederhana ini kerana dewa-dewa ini dipercayai memiliki kuasa ajaib untuk menolong mereka yang memerlukan. Setiap tahun, 2 perayaan akan disambut dan penganut-penganut dari Bintulu dan SEBAUH akan berkumpul di pekan ini untuk menyembah dewa-dewa tersebut. DUN KEMENA sudah bertanding dalam pilihan raya negeri Sarawak sejak tahun 1969 dan kali terakhir ia dipertandingkan ialah pada tahun 2016 menjunjung Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Anak Utom. Berikut merupakan ringkasan sejarah pilihan raya bagi DUN KEMENA. Untuk 2 keputusan pilihan raya negeri yang lepas, ini merupakan keputusan bagi DUN KEMENA.
Pada pilihan raya negeri ke-10 tahun 2011, kerusi DUN KEMENA telah dimenangi oleh Stephen Rundi Anak Utom mewakili Barisan Nasional BN dengan undian sebanyak 6,369 menewaskan Bernard Binar Bayang Anak Rading dari Parti Keadilan Rakyat PKR. Ungun Anak Bayang mewakili Parti Kebangsaan Sarawak SNAP dan calon bebas Liam Anak Rengga. Manakala pilihan raya negeri ke-11 pada tahun 2016 pula menyaksikan perlawanan di antara Stephen Rundi Anak Utom dan Leighton Anak Manjah mewakili Parti Tindakan Demokratik DAP, di mana kemenangan sekali lagi diraih oleh Stephen Rundi Anak Utom apabila beliau memperoleh 7,192 undi dengan majoriti sebanyak 4,868. Selesai dengan sejarah pilihan raya negeri bagi DUN ini, sekarang mari kita berkenalan pula dengan penyandang bagi DUN KEMENA. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Anak Utom merupakan penyandang bagi kerusi KEMENA bukan sahaja selama 2 penggal tetapi selama 4 penggal berturut-turut sejak pilihan raya negeri ke-8 pada tahun 2001. Lahir pada 12 September 1960, beliau menerima pendidikan di Central Upper Primary School SEBAUH dan menjadi penerima beasiswa Yayasan Sarawak. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajaran di Universiti Kebangsaan Malaysia dan University of Western Australia. Anak jati kelahiran Rumah Iri Sekutan SEBAUH ini pernah berkhidmat sebagai seorang doktor sebelum mengambil langkah untuk menyertai dunia politik. Dan di dalam dunia politik, beliau merupakan ahli Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu mewakili gabungan Parti Sarawak. Dan selain memegang jawatan sebagai ADUN KEMENA selama 4 penggal berturut-turut, beliau juga menyandang jawatan sebagai Menteri Utiliti Sarawak sejak tahun 2016. Terdapat beberapa perkembangan di bawah DUN N69 KEMENA. Antara inisiatif dalam pembangunan kawasan ini adalah projek pembinaan jalan di Kampung Labang. Jalan baru Kampung Labang sepanjang 4.5 km ini menghubungkan penempatan itu dengan pusat bandar. Pembinaan jalan ini juga memudahkan kehidupan harian penduduk setempat untuk pergi ke kampung dan pekan SEBAUH. Sebelum ini mereka terpaksa menyeberangi sungai dengan sampan sahaja kerana tiada jalan penghubung ke kampung. Jadi dengan pembinaan jalan ini, ramai penduduk di Kampung Labang boleh pergi ke pusat bandar dengan mudah sekali. Selain itu, inisiatif yang telah dilaksanakan dari segi perkembangan pertanian pula adalah Agriculture Community Outreach Program ataupun AgriCop di Rumah Jimbai Saban, Sungai Gerong, Ulu SEBAUH. Tujuan program ini diadakan adalah untuk memberi pendedahan kepada penduduk kawasan tersebut dengan teknologi dan kaedah tanaman yang lebih mudah. Dalam kursus tersebut, mereka diajar bagaimana cara menanam durian dan juga menternak ikan. Dengan kemahiran tersebut, penduduk di kawasan itu boleh meningkatkan taraf sosioekonomi mereka. Seterusnya, perkembangan bagi DUN KEMENA adalah projek penambahbaikan Rumah Rakyat Miskin Sarawak ataupun PPRMS di Kampung Hulu SEBAUH. Projek ini membantu seramai 40 keluarga ataupun isi rumah di sana. Rumah yang telah siap dibaik pulih sekitar Kampung Hulu SEBAUH dan kawasan skim penempatan semula SEBAUH juga telah dilawati oleh Kerajaan Sarawak untuk pemantauan bagi projek tersebut. Selain itu, di bawah Pelan Jalinan Digital Negara Jendela dan projek telekomunikasi luar bandar Lembaga Multimedia Sarawak SMART, usaha untuk menaik taraf rangkaian telekomunikasi di kawasan DUN KEMENA sedang giat dijalankan. Sekarang, penduduk di 60 lokasi di Jalan SEBAUH akan menikmati kemudahan tetap perkhidmatan jalur lebar berkelajuan tinggi. Kesemua pembangunan ini sedikit sebanyak akan meningkatkan taraf hidup dan sosioekonomi masyarakat di kawasan ini. Inilah dia sedikit sebanyak yang dapat kami kongsikan mengenai DUN N69 KEMENA. Banyak lagi kawasan DUN yang akan kami perkenalkan kepada anda dalam episod-episod yang akan datang. Dengan itu, teruskan menonton kami di TVS saluran 122. Kita jumpa lagi di episod seterusnya. Saya SHEERA Abang Mansor untuk Sarawak Decides. Itu laporan ringkas yang dibawakan oleh rakan setugas SHEERA mengenai DUN KEMENA. Baik penonton, jika kita lihat mewakili sebagai Presiden PDP, Datuk Seri Presiden PDP, Datuk Seri Tiong King Sing akan mewakili DUN Dudong
Dan kalau kita lihat pada tahun 2016, Datuk Tiong Tai King berada di sana. Dan kita lihat apa sebenarnya strategi yang dipasang oleh GPS untuk kawasan Dudung ini. Kami akan bawakan perkembangan lebih lanjut untuk edisi 6 petang nanti. Untuk 5 petang berakhir di sini, kami Ghazali Zawawi, Sarawak di Sarawak Ku Sayang, jaga Sarawak untuk Sarawak.